tell me which part of that is unreasonable bagi tahu saya kan which part of it is unreasonable jadi apa yang berlaku antara syarikat yang dulu sangatlah me mewah megah hebat adalah sapura tuan-tuan tahu sapura kan? antara syarikat yang besar tapi apa yang berlaku over years sapura telah mengalami masalah yang sangat teruk dari segi hutang, liability, bayaran kepada kontraktor-kontraktor. Menyebabkan syarikat itu tidak mampu untuk bertahan sehingga dan lebih teruk lagi apabila COVID berlaku. Lebih 2,000 kontraktor di bawah Sapura tidak dibayar. 2,000 under Sapura tidak dibayar. Jadi apa yang kerajaan buat? Kerajaan kata, kerajaan ada dua pilihan. Okay. Kerajaan ada dua pilihan. Pilihan yang pertama, ignore. Lantak engkau lah. And, kalau engkau tak dapat apa sebagainya, kau pun lantak. 2,000 syarikat yang mana engkau punya anak syarikat, yang mana engkau jadi kontraktor engkau pun, lantak lah. Pergi mampus dengan korang semua. pergi jahanam dengan korang semua. Pergi melengkup dengan korang semua. Habislah korang semua, gulung tikar pandai-pandailah korang nak hidup. That's option number one. Yang mana option ini adalah pilihan pembangkang. Dia kata, kenapa kita nak selamatkan Sapura dengan 2,000 orang, 2 lagi, 2,000 anak syarikat dan pekerja-pekerja mereka pergi mampuslah dengan orang. Pergi jahannam lah. Kenapa kita nak kena tolong pula? Kan? Biar je lah. Biar dia bankrupt. Biar anak-anak apa, kontraktor-kontraktor yang mendapat uh, projek daripada Sapura tu bankrupt. Biarlah dia orang. Kenapa nak kena dibiarkan? Eh, di diselamatkan. That's one option. Another option ialah kerajaan kera bantu. Tapi bantu ni ada dua pula. Ada dua jenis. Satu bantu, kerajaan bagi geran. Tahu geran? Eh? Geran ni erti kata, nak ambil duit satu bilion ni, korang belanja, habis tak payah bayi balik. Tak apa, tak apa, tak apa, tak Ambil ni duit aku. Ambil. Itu satu. Atau yang kedua, kerajaan buat, dia boleh buat apa? Ni duit, aku bagi pinjam dengan kau. Okay, satu bilion ni aku pinjam. Syarat dia kau kena bayar kontraktor-kontraktor tadi tu, yang 2000 kontraktor tadi tu yang kau berhutang tu selama lebih lebih 10 hampir 10 tahun yang kau berhutang tu bayar. Okey. Kalau kau tak dapat bayar balik, kau kena bayar balik ni, kau kena bayar balik. Bayaran tu kena bayar balik eh dan balance duit tu kau kena kena betul ke balik company kau, kau kena buat you know, uh, all oil and gas whatever lah business yang kau sepatutnya buat dan kau kena bayar balik. Kau ada commitment bayar balik. Kalau tak mampu bayar, sebahagian tu boleh di-convert kepada share. Katakanlah kalau nak convert kepada share, kita tengok kalau nampak syarikat, syarikat kau maju, baiklah. Tak perlu bayar semua, some of it kita convert kepada share. Tetapi, some of it kau still kena bayar. So, ada commitment? Ada commitment. So, adakah itu dipanggil sebagai bailout? Yang sebagaimana definisi pemimpin-pemimpin sebelum ini? Termasuk Mahathir. Uh, jadi, kita kena faham apa yang berlaku. Okay. PNB, PNB yang melabur 1.2 bilion kat Pelaburan oleh Malaysia Development Holdings dan Berhad dalam Sapura akan digunakan secara eksklusif untuk membayar vendor tempatan tanpa memberi manfaat kepada mana-mana pemegang saham Sapura Energy Berhad atau pemiutang kewangan sedia ada menurut PNB. Sebagai pemegang saham utama SEB sedia ada, PNB menjelaskan pembiayaan itu penting. Untuk kelangsungan keuangan penyedia perkhidmatan Malaysia dalam ekosistem minyak dan gas memandangkan SEB mempunyai lebih 2,000 vendor yang kebanyakannya adalah uh, perniagaan uh, kecil dan juga sederhana serta menggaji kira-kira 59,000 pekerja teras dalam industri minyak dan gas. PNB memaklumkan SEB adalah penyedia perkhidmatan kritikal untuk industri minyak dan gas. Uh, Malaysia dan pelaburan ini menyokong perniagaan tempatan serta mengekalkan integriti rantaian bekalan. Memelihara SCB dan ekosistem minyak dan gas yang lebih luas adalah penting untuk kesenangan projek yang menyumbang kepada hasil dan jaminan tenaga. Malah inisiatif itu memastikan kestabilan dan kemajuan keseluruhan rantaian di lain minyak dan gas Malaysia menurutnya. Dan Fahmi pun berkata, bukan bail out. Fahmi pertahan suntikan 1.1 bilion kerajaan dalam Sapura. Menteri Komunikasi Fahmi Faisal tampil mempertahankan keputusan kerajaan menyuntik 1.1 bilion dalam Sapura yang menghadapi masalah keuangan. Menolak dakwaan bahawa langkah itu merupakan satu bailout oleh kerajaan, Fahmi menegaskan suntikan dan perkenaan merupakan pelaburan strategi. Katanya, ia juga berbeza dengan usaha penyelamat yang pernah dilakukan oleh kerajaan terdahulu, khususnya era Mahathir. This is a real bailout ketika zaman Mahathir. Ini bukan, ini kerajaan Madani katanya. Dalam perfailan kepada Musa Sahas semalam Sapura Energy mengumumkan bahawa ia menerima suntikan 1.1 bilion daripada Malaysia Development Holding, sebuah syarikat SPV di bawah Kementerian keuangan. Pelaburan itu akan digunakan secara eksklusif. Maksudnya secara spesifik untuk membayar hutang syarikat minyak dan gas itu kepada lebih 2,000 vendornya. Fahmi berkata kerajaan tidak akan menganggap pelaburan dalam bentuk saham boleh tebus yang boleh ditukar. Renewable convertible share itu sebagai bentuk bailout kerana ia dibuat dengan syarat-syarat tertentu. Pelaburan ikut akan digunakan khusus menguruskan tunggakan yang perlu dibayar oleh CB kepada 2,000 vendor di mana 80% adalah Mumi Putra. Jadi di pihak kerajaan secara umumnya kita akan teliti tetapi kita akan amalkan prinsip ini di mana ia bukan duit percuma. Fahmi berkata uh, <coughs> Fahmi berkata pertimbangan ini ambil kira ialah perubahan dalam sapuran energi dan kerajaan mahu syarikat itu berada dalam kuduan yang lebih Okey, terdahulu ahli parlimen Bacok Syahirin mempersoalkan rasional penyaluran dana awam berjumlah 1.1 bilion kepada, kepada sebuah syarikat yang berdepan kerugian. Okay. Um, right. Saya saya ulas sikit benda ni. Eh. Apa yang berlaku tuan-tuan? Eh? Kenapa perlunya kita nak kena bagi, kerajaan kena bagi pinjaman kepada Sapura ni? Macam saya kata tadi, ada lebih 2,000 vendor. Bagi PAS, bagi Perikatan Nasional, mudah je, biar dia bankrupt lah. Biarlah 80% vendor 2,000 company tu bankrupt. Biarlah dia orang tutup gulung tikar biarlah dia orang uh, jahannam dengan apa yang berlaku lalu tak ada orang lah you know? why should we care? we are the government we shouldn't care okay. we shouldn't care kalau company itu tidak berada di dalam Malaysia tetapi kalau dia dalam jumlah 2000 PKS dengan Sabura dengan dia merupakan salah satu rantaian penting dalam oil and gas sedikit sebanyak dia akan affect kita punya investment kita punya ekonomi itu nombor satu nombor dua ada orang kata Nanti kita letak dia letak duit dalam Sapura. Sapura akan cabut lari. Naik lagi mana? Cabut lari di mana? <laughs> Sapura nak bawa duit tu pergi mana? Sebab pemegang saham terbesar sekarang ini setelah uh, PNB masuk adalah PNB. So, yang menentukan pembayaran itu bukan lagi Sapura, tuan-tuan. Bukan lagi board of director Sapura. Board of director tu sudah diambil alih oleh Sapura. Kan? Ha? Oleh Sapura. Sapura yang akan ambil alih sorry, PNB yang akan ambil alih. Maksudnya MOF yang akan ambil alih. So sekarang ini penentuan kepada pembayaran disebut itu. Syarat kepada uh, benda itu adalah 1 bilion itu, 1 bilion itu spesifik mesti kepada pembayaran 2,000 vendor tersebut. 2,000 vendor itu mesti dijelaskan terlebih dahulu. Kerana apa? Bukan setakat nak menyelamatkan Sapura, tetapi nak menyelamatkan vendor tersebut. Apa akan berlaku tuan-tuan? 2000 vendor ini kalau dia orang bijak dia orang boleh bergabung dia orang boleh uh, pergi ke mahkamah boleh menuntut di mahkamah kontrak mereka yang tidak dibayar dan akhirnya sapura golong tika sampura tak membayar mereka pun golong tika is that what we want kita kena faham satu perkara kalau kerajaan madani ni bagi duit dalam bentuk pinjaman bukan bagi duit free eh itu adalah pinjaman kepada sapura Siapa untung sebenarnya? Let's ask this question. Siapa dalam surah Sapura? Anwar Ibrahim ada share dalam Sapura, Sapura ke? Nurul Izzah ada share dalam Sapura ke? Anak dia ada share dalam Sapura ke? Ataupun yang untung adalah 2,000 syarikat vendor di mana 80%-nya adalah bumi putera yang korang perjuangkan lah. Yang korang ni maksudnya yang geng PN perjuangkan lah. Ataupun geng PN ni lebih suka kalau sekiranya bumi putera kita ni bankrupt. Kan? Which one? Dan menariknya satu perbandingan yang dibuat eh, um, dalam hal ini. Beza di antara zaman cadangan Najib Razak. Benda ini bukan baru. Eh. Najib Razak sendiri pernah mencadangkan supaya Sapura diselamatkan pada 2022. Okey, pada tahun 2022, Najib Razak mencadangkan supaya Petronas membeli saham Sapura tanpa syarat. Okey? Tetapi kerajaan Anwar kata tak, kita kena buat audit forensik dahulu kemudian baru bagi suntikan dana dengan bersyarat. So maksudnya pada zaman Najib tidak ada syarat audit atau kajian pengurusan sebelum suntikan dana tetapi pada tahun 2024 satu audit forensik, forensik oleh Ernst Young pada 2024 hasilnya adalah unqualified opinion iaitu penyata keuangan telus dan tiada isu perakaunan serius. Kemudian dana yang diberikan oleh Najib pada waktu itu tanpa syarat langsung daripada Petronas tetapi bagi Kera Anwar Ibrahim 1.1 bilion dari MOF melalui Special Purpose Vehicle eksklusif untuk membayar hutang vendor tempatan. Kemudian pada 2022, Najib sebenarnya masa ni nak bagi duit tu tak ada cadangan jelas untuk apa hutang, hutang tu. Untuk apa duit tu? Untuk susun hutang ke apa ke tak ada. Tetapi pada 2025, Kerajaan Madani telah mengatakan ia bertujuan penyusunan semula hutang, rundingan dengan pemutang dan suntikan modal yang secara strategik. Dalam hal penstrukturan semula, cadangan Najib tak ada sentuh tentang pengurusan tetapi pada zaman kerajaan Madani, penstrukturan semula pengurusan dan CEO baru yang mana Muhammad Zamri Jusuh dilantik pada Januari 2025. Dan matlamat akhir ialah membentuk Sapura keluar daripada PN17. PN17 ni maksudnya dia telah digantung daripada bursa saham. Secara mampan, Eh, contoh kejayaan adalah A Asia X. So sekarang ini dia sabura ni antara syarikat yang disenaraikan di dalam board. So bila dia keluar daripada pemiutang, apa yang berlaku kan? Eh, sekarang ni dia macam ni. Dulu dia dalam board. Kerana dia ada masalah hutang, maka dia diletak PN70. PN70 ni kena gantung. Dia tak boleh di, disenaraikan. So kerajaan bagi dana suntikan untuk uh, dalam bentuk uh, pinjaman untuk dia bayar hutang vendor. So bila dia dah bayar hutang vendor, bursa saham nampak bahawa dia tidak ada risiko lagi untuk bankrapsi dan sebagainya, maka dia akan open balik. Once dia open balik, maka saham dia boleh didegangkan and people will start buying in again the shares. So Sapura berjaya diselamatkan, 2000 vendor itu berjaya diselamatkan. Tahniah kerajaan Madani. You are the government who works for the people. 2,000 vendor diselamatkan, 80% bumi putera, 59,000 pekerja. Syarikat terbesar yang disenaraikan di dalam perusahaan saham telah berdaya diselamatkan dengan pinjaman 1.1 bilion di mana syarikat itu kena bayar balik. Now, kat mana ayat yang saya sebut tadi itu tak reasonable? Which part of that is not reasonable? You tell me. Dekat mana perkara yang saya sebut tadi tak reasonable? Which part? Oh, telah menggunakan dana awam. Bentuk pinjaman. Pinjaman itu akhirnya di sama ada dia bagi balik. Kalau company itu maju, maka kerajaan ada share di dalam company yang maju. Boleh boleh pulangan balik. So, which part? Uh, dia tak berjaya membayar pembiaya. apa, uh, vendor dia is. Therefore, kita telah berjaya menyelesaikan masalah. Dia selama ni stuck dekat PN17. Dia tak boleh nak masuk Uh, apa orang kata tak masuk tak boleh masuk dalam bursa balik kerana dia telah digantung suspended PN17 ni dia suspended kerajaan solve that problem yang Najib tak boleh buat pada tahun 2000, 2022 now kerajaan Mandani solve that problem the economy akan flourish balik dia akan ada dana dana datang daripada mana bila dia disenaraikan balik orang start beli share di situ dia boleh generate balik income <laughs> tell me Which part of that is unreasonable? Bagi saya. Kan? Which part of it is unreasonable? Anak Anwar Ibrahim tak ada duduk dalam Sapura. Anwar Ibrahim tidak duduk dalam Sapura. Which part of that is unreasonable?